Tem um licor. Ah, dá pra. Bintang ah, apa buat lampu? Lampu tinggi banget tu. Lampunya. Bintang ah. Lampu apa itu? Bintang. Masa bintang cuma dua? Saya tahu bintang banyak. Ah tu. Hah? Oh iya banyak sekali. Kalau ada bintang tu hujan. Oh iya. Kemarin ada petang. Oh iya. Bagus. Kena. Ya. Okey, lagi. Hai.